فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا مال الارض زينه لها لنبلوهم أن أصحاب الكهف والرحيم كانوا من آياتنا عجبا أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا وهيئ لنا من امرنا رشدا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت اعينهم في غطاء وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وسنا ذلك جزاء خذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا قلنا الجبار المتكبر الخاص سبحان الله الحمد لله الله اكبر سبحان الله الحمد لله الله اكبر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله سبحان الله الحمد لله الله اكبر سبحان الله الحمد لله الله اكبر Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wa Allahu Akbar Auzubillah minasyaitanirajim, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, pagi ni berpagi-pagi kami keluar daripada rumah menjadi lokasi yang sesuai untuk berkongsi keindahan Keindahan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ya Khalik yang Maha menciptakan. Allah menciptakan bumi dan segala isinya termasuk manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, bukit-bukau, langit yang tidak bertiang, awan yang yang uh, gebu. Masya-Allah. Air yang sentiasa mengalir. Uh, manusia tidak mampu menciptakan walaupun kecanggihan dan teknologi yang begitu hebat tak akan mampu menciptakan sesuatu yang menyamai ciptaan Allah. Tidak ada teknologi yang boleh mencipta air walaupun satu titis. Tidak ada teknologi yang boleh mencipta daun yang semakin lama semakin membesar. Boleh buat daun plastik macam daun betul tapi tidak membesar. Sama juga dengan pokok, dengan kayu, dengan batu, dengan uh, semuanya. Tuhan Puan dan Mata Allah sekalian. Masya Allah kerana itu di dalam Al-Quran banyak menyebutkan tentang Uh, demi uh, demi uh, yang menciptakan bulan bintang matahari kerana itu adalah satu satu bukti uh, bahawasanya bumi ini bukan diciptakan oleh uh, ma manusia bukan dibuat dengan kecerdikan akal fikiran manusia dan bumi ini kalau kita tengok rumput-rumput Masya Allah rumput-rumput yang di bawah ni kan Ambil rumput Tak apa Subhanallah Semuanya ada fungsinya Bahkan setiap daun yang gugur Ada sebabnya kan? Setiap daun yang gugur Kita kita boleh nampak kalau kita jalan-jalan Kita nampak banyak daun-daun yang gugur Masya Allah Subhanallah hari itu kita ada Okey so, Cik suami bagi rumput kering Rumput hijau Allah menetapkan segala waktunya Segala sesuatu ada waktunya Bila rumput hijau ini mula mengering kan bila mula dia gugur dan sebagainya. Dan setiap apa yang berlaku di dalam bumi ini dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanallah. Sarah ready dah? Ya, yeah, betul. Kena kena ready lagi sampai lancar kuat sikit, jauh sikit. Okey, subhanallah. Musimi musimat sahabat-sahabat, kenapa hari ni buat lokasi luar ni? Um, kan pilih lokasi luar ni mm, sebab hari ni special day sikit lah. Ha. Uh, uh, not now. Uh, uh, uh ni dulu. Um, Practice. Practice. One more time. Okay. Masya Allah, subhanallah sebab hari ni adalah hari kelahiran saya. Uh, memang rasa macam malu lah nak sambut hari lahir ni kan. Tetapi kita... Uh, sebab um, Mungkin hari lahir ini adalah hari kita menghargai seseorang ataupun hari kita mendoakan seseorang. Uh, jadi uh, pagi ni kita rancang okey kita buat kat luar buat special sikitlah Kuliah Radu Salim sempena hari lahir. Ha macam itulah. Jadi terima kasih semua yang mendoakan, terima kasih semua yang selalu bersama dalam jalan dakwah ini. Um, terima kasih uh, semua yang sentiasa menerima saya seadanya. Uh, sebagaimana anda menerima sedikit kelebihan yang ada terimalah juga kekurangan yang berserta dengannya uh, mustahil manusia itu sempurna yang sempurna itu hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala mustahil manusia itu tidak melakukan kesilapan dan dosa kerana itu adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak melakukan dosa manusia satu saja maksum iaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam MashaAllah ah pun begitu nabi seorang manusia biasa seperti kita juga uh, bisa ha, jika bis, uh, juga bisa melakukan kesilapan tapi bukan dosa kerana itu Allah rakam dalam al-Quran kan teguran kepada kesilapan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi nabi bukan melakukan dosa kerana Allah Subhanahu taala menjadikan Nabi Muhammad itu maksum bersih daripada dosa yang lepas yang akan datang dan dijamin syurga. Terima kasih semua di atas ucapan-ucapan uh, hari lahir. Uh, sama ada yang tulis, ada yang dalam hati, ada yang tidak terucap dengan kata-kata kan. Dalam doa itu yang paling mahal tu, dalam doa uh, a hadiah yang diharapkan tuan puan sekalian, sahabat-sahabat, tapi doa itulah hadiah yang paling utama. Pagi-pagi tadi uh, masa sebelum subuh saya dah mesej awal lagi pada emak saya ucap terima kasih kerana melahirkan saya 38 tahun yang lepas. Membesarkan saya dengan susah dan payah. banyak bersabar dengan saya. Kemudian saya sebutkan pada emak hadiah paling mahal untuk saya adalah kemaafan dan juga redha seorang ibu terhadap saya. Masya-Allah. Pasu mak balas, mak balas. Jadi syukur alhamdulillah. Mm, tapi saya dah terima dah mm, malam tadi um, ada program kan saya balik sampai malam balik lepas isyak saya tengok ada satu uh, satu kotak lepas tu bila buka uh, rupanya uh, ada kuali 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 non stick tu kuali yang yang cantik lah masya-Allah yang ada penutup kaca kan kuali uh, Uh, MasyaAllah uh, Saya pun tu tanya hadik, Siapa yang bagi ni kan Sebab nama tu atas nama suami Adik pun bagi tahu tu hadiah daripada emak MasyaAllah Terima kasih banyak mak um, InsyaAllah Hasmat lebih gaji masak uh, Bagi hadiah uh, Tepat sangat waktu Sebab kalau kita ikutkan hari lahir tu Bermula pada hari Bermula pada maghrib malam tadi lah uh, Macam tu lah Mungkin ada orang kata Kenapa Zahra sambut hari lahir Uh, Miladi kan tak sambut Komari, uh, kenapa tak sambut uh, Hijrah hari, -hari, hari, hari lahir hijrah Tapi itulah dah menjadi kebiasaan Kan dah menjadi kebiasaan ha. Jadi tak ada masalah pun Kalau kita sambut, ada orang kata mmm, Sambut hari lahir macam Macam tak islami Tanpa segala, ia sekadar uh, uh, Meraihkan Kesyukuran kita lahir di dunia Bukankah itu satu perkara yang sangat bererti dalam hidup kita? Hari yang mana Allah keluarkan kita daripada perut ibu kita? Hari yang mana kita menjadi manusia? Kan aa, di dalam perut ibu tu kita belum lagi aa, kita masih lagi dalam dunia yang berbeza. Kemudian bermulanya perjuangan yang sebenar kita adalah di alam dunia. Perjuangan kita untuk untuk mencari reda Allah untuk berjaya menjadi hamba Allah yang baik untuk berjaya menempuh segala ujian yang Allah bentangkan di di bumi yang luas ini perjuangan kita bermula ketika start daripada kita lahir dan Allah takdirkan siapa ibu, siapa ayah kita, siapa adik-beradik kita itu adalah takdir Allah. Itu namanya takdir takdir mubram. Takdir yang mutlak yang tidak boleh kita ubah. Kita tidak boleh memilih siapa ibu kita, siapa ayah kita, siapa adik-beradik kita. Itu adalah takdir yang Allah telah tetapkan. Subhanallah. Terima ibu dan ayah kita dengan penuh rasa syukur dan kasih sayang. Terima ibu dan ayah kita seadanya mereka juga manusia biasa seperti kita yang sentiasa memaafkan diri sendiri. Masya-Allah. Saya selalu cakap dengan encik suami ni sebelah ni, saya kata tolong terima saya seadanya sebagaimana menerima kelebihan saya tolong terima juga kekurangan kesilapan saya dan saya juga berusaha untuk berubah dan berusaha untuk memaafkan diri jika kerana kesilapan yang saya tak boleh move on banyak kesilapan yang saya rasa macam teruknya saya buat macam ni kenapa saya cakap macam ni kenapa saya bertindak macam ni kalau saya tak dapat move on daripada kesilapan dan dosa sendiri saya juga tidak mampu untuk berhadapan dan meneruskan uh, jalan dakwah ni. Subhanallah Allah. Okey, sahabat-sahabat semua. Um masya-Allah silakan ada dua anak saya, Atikah dengan Sarah, katanya dia nak buat ucapan sekalilah. Sekali Atikah teman Sarah. Nak buat ucapan uh, hari lahir katanya, meh. <laughs> Cepat. <laughs> Ucapan dululah Ucapan Boleh ya Can you start first Atika? Okay Saya pakai tudung ni dulu Tiba-tiba Tengok-tengok diorang pun pilih uh, tudung Apa ni Sekejap Umi betulkan sikit tu, tudung Tiba-tiba hmm, Tengok ni uh, Diorang pun pilih uh, Tudung Kelabu warna, yeah, uh, Kelabu juga Semuanya daripada Asma Harun ha, peramuk -peramuk dah, Umi. Okay. uh, promot tu Domi Okay Ucapan daripada Atika dulu <coughs> Alhamdulillah Sana helwah ya Jamilah Ya Umi uh, Selamat hari lahir Umi yang ke-38 Terima, terima kasih Terima kasih kerana jaga kami semua selama ini Membesarkan, mendidikkan kami semua Menjadi anak-anak salihah Anak-anak salih-salihah Uh, terima kasih sebab jadikan sebahagian besar hidup Umi ni, uh, hidup kami semua ni memang memang Umi yang dorong, Umi yang sokong. Ha, <laughs> uh, sama hari lahir Umi Semoga Umi panjang umur dan sihat selalu <laughs> Masya Allah Terima kasih Atika Okay Dekat sikit Atika Okay Sana Elwa Umi um, Sanai Abang Umi yang ketik, kali ke-38 Terima kasih sebab sudah mendidik dan menemani kami selama ni Dan semoga kita kekal sampai syurga Amin Terima kasih, terima kasih Okey, subhanallah cik suami lepas ni uh, ucap uh, ucapan cik suami Okey, ini anak pertama Antika, ini anak kedua, anak ketiga Maisarah. Masya-Allah. Mungkin dia tanya, Ustazah mana anak-anak lelaki kan? Anak lelaki jaga adik-adik dia ke atas. Jaga adik-adik kat rumah. Okey. Uh, silakan kata ada persembahan untuk Umi. Ya. <tuk tangan> yeah. Okey. Kan. Antika sama-sama lah. Mabru alfa mabru مبرو مبرو ألفا مبرو علىك مبرو مبرو ألفا مبرو يا مِيلَادِي مبرو مبرو ألفا مبرو علىك مبرو مبرو ألفا مبرو Mabru alfa mabru ya miladi mabru selamat hari milad semoga dapat rahmat selamat hari milad okey tak cukup nafas <laughs> sebab berdiri tak apa tak apa start selamat hari milad Selamat hari milad semoga dapat rahmat selamat hari milad Semoga dapat rahmat dari Allah ahad hingga hidup selamat. Ma Alfa, Ma Bro. Alaihka Ma Alfa, Ma Bro. Mabru alfa mabru ya milla di mabru. Eh? Dah. Da. Da. Okey, okey subhanallah. Terima kasih banyak kepada Antika dan juga Sarah. Ada nak cakap apa-apa lagi untuk Umi? Semua. Okey, terima kasih. Apa uh, mungkin Sarah ada nak share mm Ni bahaya soalan ni bahaya ni. Uh, apa Atika sebagai anak sulung kan? Apa pandang Atika terhadap Umi? Hmm. Huh. tak ni? apa. Uh, Sarah dulu. Hmm. Okey, Sarah dulu. Sarah dulu nak cakap. Okey, Sarah. Saya so, pandang Umi sebagai ibu Misali. Hmm. <laughs> Mai. Hmm, right. Ah um, selalu selalu ah uh, tegas, selalu tegur kepada kita kalau buat salah. Okey. Um, dan seorang ustazah yang terkenal. <laughs> <laughs> Sarah, uh, Sarah maafkan tak Umi. Hmm, saya tak. Yang um, maafkan. maafkan, saya tak marah tak tak marah. Kan kadang Umi pun ada buat salah. Jadi Sarah maafkan Umi kan. Hmm. Masya Allah. Umi pun sentiasa maafkan Sarah anak-anak <coughs> dan uh, reda dan mendoakan untuk anak-anak. Sayang anak-anak sangat. Hmm. Okey. Terima kasih Sarah. Okey. Atika pula. Uh, bagi Sini sikit Atika. Bagi Atika Umi um, ni seorang yang tegas bila perlu okay. Kalau Umi um, macam baru nak cakap, Umi um, akan cakap yang elok Lepas so, tu kalau macam uh, Nak bahas macam tu, Umi uh, akan tegas, tapi Umi tak akan terus marah okay, Umi uh, tegas sebab sayang uh, Kemudian Umi um, ni seorang yang selalu kehormatkan masa untuk berdakwah, untuk membantu orang semua dan kita anak-anak akan pastikan malam Umi tu tercapai sebab malam itu malam kita juga untuk membantu orang dan membantu umat Islam. Ah, kita mesti faham. Atika um, macam kadang-kadang kan Umi bila uh, sibuk apa semua, Atika nak sulung kan? Uh, banyak tanggungjawab Atikah kan sebab biasanya Umi akan pesan macam-macam kan. Bila Umi ada nak Umi Abi nak macam kalau lama Kalau berapa kali um, Umi akan pesan beberapa perkara Biasa Umi pesan apa pada Atikah? Umi akan pastikan Suruh bangun awal Salat, uh, salat ah. Selalu baca Amat surat, baca al dengan sajadah setiap malam uh, Pastikan adik-adik semua Buat benda yang baik-baik Okey. Um, subhanallah. Umi pun nak ucap terima kasih kepada anak-anak Umi yang sentiasa faham dan maafkan Umi. Sentiasa bagi Umi peluang untuk jadi ibu yang lebih baik. InsyaAllah Umi nak jadi ibu lebih baik sepenuh lahir ni. Umi nak untuk jadi ibu lebih baik. Boleh bagi peluang kat Umi? Okey, subhanallah. Uh, terima kasih sebab Atikah banyak bantu Umi sebenarnya. Sarah pun banyak. Bila Umi tinggalkan adik-adik kan. Tinggalkan. Okey, terima kasih dia Umi pegang. Uh, selalu macam sokong lah. Okey, okey Umi, Abi tidak memberontak. Kadang rasa suka ke sedih bila Umi Abi tak ada kat rumah? Sedih? Ya. Yeah. Hmm. yeah. Kebiasa je. Bercampur-campur lah kan perasaan It's normal lah kadang-kadang Okay juga Umi Abi tak ada sekali-sekala Ada kebebasan sikit kan uh, Jadi it's okay saja ada perasaan tu uh, Umi Abi pun lebih baik kalau anak-anak tak sedih Maksudnya anak-anak rasa kuat uh, Boleh Masa tu tanggungjawab tu lebih Mungkin lebih tinggi lah Masa Umi Abi tak ada Kalau Umi Abi ada rasa Umi Abi yang Uh, tengok yang yang pastikan itu ini kan bila ummi abi tak ada kena pastikan rumah terkunci selamat semuanya kan okey terima kasih kepada kedua anak Umi abi okey uh, boleh jemput pula kepada uh, encik suami masya-Allah okey okey subhanallah tuan puan Allah sekalian um, uh, sebenarnya lah kan buat khas kan, ni sekarang Okey, encik, cahaya dah naik, kita kena ubah sikit. Okey, ubah ke sana eh. Hmm. hmm. Okey, cahaya dah naik. Okey, jadi asalkan nampak alam semula jadi kan, alam yang indah. Subhanallah. Okey, encik. Um, encik lah pula bagi ucapan untuk saya. Terima kasih. Ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah pertama-tamanya syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengizinkan kita uh, <coughs> hidup lagi pada hari ini alhamdulillah uh, dalam keadaan yang tenang dalam keadaan yang penuh dengan uh, kemakmuran dalam sebuah negara yang kita cintai insya-Allah begitu juga pada sini hari, hari ini juga kita saya bersama dengan orang yang saya cintai lah uh, pertama dan selamanya insya-Allah jadi ya, alhamdulillah pada hari lahir ustazah kesayangan semua ini uh, ucapan saya dan doa saya adalah semoga terus sihat dan juga ikhlas menyampaikan kepada manusia agar terus uh, sampai ke hati manusia dan memberi kesan dalam kehidupan mereka untuk menjadi seorang insan yang lebih uh, lebih kuat dan lebih uh, berani dalam menempuh kehidupan sebagai seorang isteri sebagai seorang ibu uh, dan sebagai mungkin sebagai seorang suami jika suami juga mendengar menjadi uh, panduan kekuatan pada mereka lah sumber lah ilmu untuk dimanfaatkan sebab apa? sebab uh, saya melihat sokongan di belakang tabir kekadang ini dia tidak sepenat, tidak se sekuat uh, orang yang bercakap meluahkan kata-kata sebab manusia itu akan diuji dengan kata-kata dia jadi uh, berbeza beban di belakang tabir jaga kamera di belakang ni Uh, dilihat sebagai ringan je eh, Tidak sebeban orang yang menyampaikan Berfikir dan sebagainya Kalau kita lihat semalam pun Saudara dalam keadaan pening Yang tak sihat Ataupun satu Tapi diteruskan uh, juga Untuk menyampaikan je. Sebab rasa Seronok bila menyampaikan Dan lebih seronok bila mana ada Memberi perubahan kepada Hati-hati manusia Ini juga sumber kekuatan saya lah Dan juga sumber kekuatan Saudara lebih-belagi Bila mana melihat ramai yang uh, Boleh terima dan ilmu itu akan terus disampaikan selagi mana manusia boleh menerimanya lah. Kemudian um, uh, ucapan saya juga adalah semoga terus uh, istiqomah istiqamah dan sebagai suami saya mendoakan agar kita insyaallah Allah uh, bahagia sampai ke syurga walaupun sepanjang jalan tu ada duri dan juga uh, cabaran-cabarannya liku-likunya dalam mendidik anak-anak dalam uh, berhadapan dengan masyarakat dan sebagainya. Uh, dan didoakan juga semoga kita sentiasa ber sentiasa berterima kasih. Kita ingat apa pengorbanan yang telah dilakukan oleh pasangan kita. Saya ingat pengorbanan Ustazah melahirkan tujuh orang anak dan usazah uh, juga appreciate saya sebagai suami dalam kita berkorban antara satu sama lainlah. Sentiasa ingat. Kalau boleh tu untuk di pasangan di luar sana juga kita ingat. Bencana nak ingatkan kena segarkan hari-hari. Kalau boleh tampal baju hari-hari kahwin tu, dia muka pintu biar segar, sebab benda ni penting orang yang, kita, saya sendiri pun masa lahir anak pertama dulu Ya Allah, syukurnya, sayang apa semua eh, tetapi bila kita diuji kita cuba dah mula melupakan saat-saat kesukaran yang pernah dikorbankan oleh isteri dan pasangan jadi benda tu kena segarkan selalu dalamnya, kita berkongsi, bercerita selalu-selalu, suami pun kena bercerita berkongsi tentang saat-saat manis dalam kita nak melupakan saat-saat uh, suka kita. Yang kedua adalah kita kena belajar uh, saya sendiri kena belajar memaafkan daripada hati yang paling dalam dan belajar untuk melupakan, melepaskan segala kesulitan, kesakitan, barulah kita akan tenang. Kita boleh memaafkan orang orang lain tetapi sukar untuk kita memaafkan pasangan kita. Kerana suami ni ego dia masya-Allah tinggi sukar mengalah dalam apa juga keadaan, keadaan sekalipun jadi kata belajar memaafkan dan memaafkan betul-betul insyaAllah uh, suami itu lebih tenang pasangan lebih tenang lebih bahagia dalam meniti hari-hari yang mendatang kita kalau ada masalah pagi dengan pasangan pemula hidup kita hmm. pasti seluruh hidup kita akan masalah salah. Ya, tak, tenang, tak hari. tenang satu hari jadi orang pergi kerja hari ni orang bawa orang bawa kereta bersih-sil tu menunjukkan dia dengan pasangan dia adalah dalam keadaan yang mood yang positif kalau permulaan hari tu dah ada ni dan belum diselesaikan lambat diselesaikan semuanya akan memberi kesan seluruh kehidupan pada hari tersebut lah jadi pertamanya sentiasa berterima kasih yang keduanya dah sentiasa memaafkan insyaAllah uh, saya belajar lah saya masih belajar saya masih kanak-kanak untuk belajar dan insyaAllah di pasangan suami, suami di luar sana suami di luar sana juga kena belajar benda yang sama lah sebab zaman sekarang ni zaman orang lebih rapat dengan handset. Jadi banyak hiburan mereka di handset. Jadi bukan hiburan dia dengan pasangan dia. Nak berbual dengan pasangan pun tak ada idea, keluh. Jadi nak bergurau. Nak bergurau pun tak ada. jauh sekali membaca ustaz. Mendengar pun tak nak. Jadi kat mana kita dapat ilmu sebenarnya? Bila tak ada ilmu, tidak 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 ada arah tujuan dalam sebuah keluarga tu dan matlamat sama syurga tapi usaha dia tidak ke arah nak ke syurga. Hmm. Cik nak tanya ni soalan hmm. ni. Hmm. Okey. Uh, apakah cabaran menjadi suami UAH? Oh tak ada cabaran langsung. <laughs> tak ada cabaran langsung. Tipulah Cik ni. <laughs> Cabarannya kat mana eh? Ya, biasanya pertama bila mana kita keluar tu, Ustazah. Ya. Yeah. Kita keluar tu, ramai oh. nak bergambar dengan Ustazah berbanding bergambar dengan saya. Okey. Oh, tu tercabar tu. Oh, tercabar. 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 Okey. Sebab tu saya selalu lari bila orang bergambar dengan Ustazah. Haa. Uh, uh. Orang tak nak bergambar dengan saya. Sebenarnya kan, kami uh, dalam, masa dalam proses menerima suasana yang uh, daripada hidup yang ada privasi kepada dah tak ada privasi. Contohnya bila keluar kan. hmm. Kadang-kadang tu Kalau kita makan di tempat yang berkaca pun Orang nampak Orang akan berdiri tepi kaca dekat luar kan Orang akan panggil Lepas uh, tu orang Yelah orang akan stop Ustazah ambil gambar kejap. Ustazah, Ustazah Ha gini gini Ustazah telur rakam Peringkat awal uh, Suami bukan mudah juga nak terima Hmm. Sekarang kan? pun ada timur tu. Yeah. Ya. Apa lebih lagi peminat lelaki tu Ustazah, saya peminat ustazah. Yeah. Ramai macam tu ustazah. Sebenarnya cabaran juga bila saya tak nak kawal, benda tu tak nak kawal kan cik. Tiba-tiba ada lelaki. Ustazah. Ustazah. Oh, uh, ustazah semak you. Ah, saya minat ustazah. Padahal suami saya dekat sebelah. <laughs> saya ni terlain you. Sudah macam mana ni sebab lelaki mesti ada Jemurunya. Tapi dia cakap tu minat tu depan isteri dia pula ke? Ah, betul. Itulah. Kadang tu ada isteri dia juga. Kan saya pun terlalu tengok isteri dia. Si pun kata, Ustazah betul kami berdua minat. Okey kita faham. Maksud minat tu betul. apa? Minat dengan mendengar seramah. Ya. Ah, kan? ya. Subhanallah. Dan jika encik suami tak boleh nak bezakan minat tu minat apa. Itu yang kadang-kadang-kadang. Ni ni encik suami ni. Dia boleh merajuk. Dia tinggal saya tau. Ha di jalan depan. Saya tahu lah tu dia mengajuk. Eh, uh, I'm um, eh uh, uh, bukan sekalaulah lelaki saya tak akan ambil gambar. Merajuk kad... tu lama sangat masa tu. Ha lah. uh, uh, mengajuk. Ah uh, cerita lama. Tak lama sangat bila uh, ni. Ah bila, bila lama, lama sangat. Ya. Ma yeah. uh, bila lelaki kan Mesti encik suami ada sama. Encik suami akan ada sama. Saya tak akan ambil gambar berdua. Uh, walaupun jarak jauh, walaupun sekian-sekian. Mesti encik suami akan bersamalah. Dia akan support. Okey, lepas tu kalaulah yang dia merajuk tu bila yang perempuan lama. Sebab perempuan kan dia tak cukup ambil gambar aje. Sasa sasa gini gini. Bertiga, asar. berdua, bersatu. Ya, yeah, betul. <laughs> tu masalah safety pula sasa. Selfie, <laughs> masya-Allah. Luah perasaan pula. Ya, yeah, itu yang dia tinggal saya seorang tu. Tapi bagus juga bila suami tinggal, eh minta maaf ya. Uh, saya kena ni. Orang perempuan taktik. Orang perempuan ah, kadang hmm. kan lima orang. Sasa boleh ya? Okey, gambar berlima. Sasa boleh tak nak seorang? Okey. Lepas seorang, kawan-kawan yang lain, eh mana Haji aku nak seorang juga. Okey, lepas orang, saya saya seorang. Ustazah selfie. Itu yang kalau encik suami tu kan, ha, dia tinggal lah saya. Ha, saya berlari kejar tu. Mungkin orang pernah tengok, saya berlari kejar suami saya. Lepas tu minta ampun dah, minta maaf abang. Tak, tak, tak tahu macam mana nak kontrol apa semua. Ha, macam tu lah. Ha, kita, kita, kita faham. Maksudnya, bukan kata e jangan jangan jumpa saya tengah jalan jangan buat tak kenal saya minta maaf kalau ada orang nampak saya sombong kan ada waktunya macam kita nak segera kita nak cepat ada segera, ada waktunya kita malu saya sebenarnya malu Encik hmm. kalau boleh kan tak nak orang cam saya sebab saya macam malu ke lah. kawan antu dengan suami bang orang tu cam eh orang tu cam pasal orang tu datang ha ustazah asmat ya macam mana boleh cam saya kenal suami ustazah ah ha, tu saya kata orang bukan kenal saya je orang kenal cik dah sekarang ya yeah, Ha. Saya ramai juga peminat rupanya. Ya. Yeah. Okay. Subhanallah. Apa lagi cabaran jadi suami UH? Ah ni besar sikit ni masalah besar. Okey. Cabaran bila mana melihat ustazah uh, dalam keadaan mood yang tidak stabil. Tak sihat ke apa semua ke sebab faktor kesihatan ni faktor yang sangat penting lah. Sangat-sangat penting itu dalam benda yang mahal. Uh, kalau ikutkan memang nak ceramah 24 jam. Saya tahu kan saya kenal Ustazah ni suka sangat bercakap dan menyampaikan ilmu ni. Kalau boleh 24 jam tu nak bercakap. Tetapi faktor yang utama adalah melihat kalau ada kesihatan yang mengganggu lah. Ini yang paling penting, yang paling mahal lah. Itu membimbangkan saya. Yang paling besar juga adalah bila mana dikritik oleh ilmuwan. Ilmuwan yang berilmu lah. Dan uh, bila mana tersalah sebut isu-isu masalah solat Jumaat lah tu saya melihat dari mana pandangan mata saya sendiri macam mana uh, keadaan ustazah ketika itulah. Melihat macam sangat-sangat stres, sangat-sangat terkesan dan tertekan dengan kata-kata cacian, maki yang dahsyat saya baca tu saya cuma mampu like je orang yang maki tu yang keji tu adalah saya like, like, like dan akhirnya adalah ramai juga yang tahu saya like dia minta maaf lah itu je saya mampu buat sebab saya fikir tak guna kita nak lawan ataupun nak membalas dengan kata-kata kecacian cacian jadi kita terikut-ikut dengan kata dengan sifat mereka mereka mengaku mereka betul-betul uh, faham agama tapi bila mana mereka menuduh memaki itu memberi kesan lah sangat-sangat uh, mencabar lah kita tengok sebab kita lihat keadaan sultan masa itu dengan mata kepala kita sendiri menyaksikan macam mana hari-hari berair matanya kemudian uh, komen tu memang tak putus uh, yang ni post yang ni post yang ni post hmm. menunjukkan dia ni uh, concern sangat uh, nak jaga walhal -hal, bila dijelaskan Uh, tidak ada apa-apa isu pun sebenarnya Dijelaskan dengan baik Sebab kita dah minta maaf apa semua Jadi senyap macam tu je Jadi um, uh, Kita lihat hari ni juga pula salah. Bila mana mereka mempertikaikan solat jumaat tu Ramai yang Ramai yang kata tak memenuhi masjid juga Solat lima waktu Kadang-kadang tu kata Ruh solat tu pun dah Dah hilang Macam hilang sekarang ni Itu masalah juga kita dan uh, alhamdulillah Allah Allah beri jentikan juga pada hati saya Jumaat lepas bila mana kita tak dapat solat Jumaat kan kita rasa sedih sangat okay. kemudian kita rasa kita persoalkan diri kita sendiri betul tak uh, maaf lah ni mungkin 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 uh, bukan menyalahkan siapalah kita kata, yeah, kita persoalkan muhasabah lah. uh, kata dulu kita kata uh, fitnah pada masjid masjid ditutup dan sebagainya tak boleh berjemaah takut fitnah kepada masjid sebenarnya saya lihat hari ini adalah fitnah kepada masjid adalah tak ramai yang pergi solat. Tak ramai yang kata boleh eh uh, nak, boleh so pergi, nak solat. pergi nak pergi solat tapi tak boleh. Tak boleh. Ini sebenarnya fitnah yang besar kepada kita agama kita sebenarnya. Ini fitnah. Dan kita membenarkan uh, operasi uh, macam pawagam dan sebagainya dibenarkan melancung dan semalam dibenarkan ini tetapi untuk masjid Masih kita lagi lembar. kita SOP. takut kita takut uh, manusia ni dia semakin jauh dia rasa selesa tak pergi masjid tak apalah uh, COVID. Dulu kita takut sebab COVID Covid yeah. ni lebih besar daripada Allah. Hmm. Mm tertakut sangat. Yeah. Sekarang ni manusia berbangga dengan vaksin. Yeah. Ada vaksin dua boleh selamat daripada Covid. Uh -uh. So Allah like. tak matikan dah bila ada Covid ambil vaksin dua kali. Itu akidah yang sangat dahsyat kita punya menyakit sekarang ni. Ini mungkin pandangan saya lah ustaz. Sebab tertakut orang dah selesai dah. Pergi mana-mana masuk-masuk -mana, masuk-masuk apa melancung mana-mana masuk orang dah vaksin dua kali dah selamat dah. Hmm. Dulu masa takut-takut dulu biasa juga bismillahirrahmanirrahim. banyak sama. Banyak beramal bergantung dengan Allah. Tapi bila dah kadang-kadang dah lepas sikit, dah lepas sikit baru ni. Yeah. Kita dah selesa dengan keadaan sekarang, kita seyakin dah dengan uh, kehebatan manusia buat vaksin dan sebagainya. Lalu kita rasa kita selamatlah. Uh, kemudian kita banyak melupakan Takut-takut tak tak ruh kita hilang yeah, yeah. Ruh yeah. kepada pada Allah hilang dan kita rasa takut roh kita sendiri ni Dengan terikat dengan masjid dan surau ni Hilang Maksudnya manusia macam lebih takut kepada um, Lebih takut kepada musibah tu Musibah kawit tu Daripada takut pada murka Allah Betul uh, Bila kita tengok hari ni Bukanlah kita nak menilai orang kan Betul. Bila pergi melancong Pergi berjalan Pergi sana sini Dalam keadaan mula Mendedahkan semula aurat hmm. Bergau bebas Berbangga Jadi um, Betullah musibah ini Bukan semuanya uh, Dia memberi kesan Seseorang itu menjadi lebih baik betul. Ada orang yang kembali semula Ada orang menjadi lebih dahsyat Daripada sebelum ini Jadi kita semua tetap teguh lah uh, Daripada Dua tahun Allah tarbiah kita Allah didik Allah tegur kita Mudah-mudahan ia memberi bekas lah Kan ingin betul-betul menjadi hambanya yang baik InsyaAllah Betul Subhanallah Encik kita pergi jalan sikit Sebab sekarang semakin panas Kita pergi tempat teduh tu boleh Anak-anak boleh tak tolong Bawakan pergi ke tempat teduh Teduh sikit Sebab sepanjang hari lahir ni Saya nak berkongsi sedikit Ataupun saya nak jawab apa jua soalan aa, Encik uh, ni aa, Tolong Abi Tolong angkat uh, beg tu Sarah Okey. Subhanallah. Ha, uh, ada yang tanya Ustazah kat mana tu? Rahsia. Um, tuan sekalian. Um, hari ini adalah hari lahir ke-38. Uh, saya. InsyaAllah. Um, hari ini saya akan tulis 38 poin tentang diri saya. Ha, doakanlah berjaya daripada lahir sampailah sekarang. Ha, sampai 38 kan. Jadi nak tulis 38 poin. Simple-simple saja. insyaAllah allah um, a untuk apa sekadar berkongsilah pengalaman hidup kan daripada kecil. Mungkin pengalaman belajar sedikit pengalaman uh, mencontohkan ibu ayah. Ah subhanallah. Sini encik rasa macam teduh sikit. Masya-Allah alhamdulillah. Okey ya, Tapi nanti matahari tu akan naik lagi kan. Bio kil Akilah sikit. Ha sini sini. Sebenarnya nak share pokok-pokok tu ha. Okey. Ha gitu kan damai sikit ni. Susah saya duduk tepi jalan raya mana kan. Asal jadi je tuan puan sekalian. Masya-Allah subhanallah. Okey ha. Masya-Allah subhanallah. Okay, ha. Masya Allah, subhanallah, okay. Uh, nak tanya saya soalan apa ni? Sekarang uh, berapa encik? 740. Okey, encik lagi, encik lagi. me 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 me. Ramai peminat encik. Betul lah, ramai peminat encik lah. Sebab saya tengok orang makin naik lah bila encik bercakap. Mestinya. Okey, subhanallah. Encik kena rapat sikit. Haa. Tambah yeah, lagi lah. Ya, saya nak tanya encik Tengku Fazli. Ya, saya. Um, bagaimana encik boleh jatuh cinta dengan saya? Masya Allah, Bukan Ustaz yang jatuh cinta dengan saya. Hmm. Dan hari Sada ni kena jujur. Saya pinang dan kahwin dengan Ah ha, betul, saya suruh encik suami masuk pinang saya. Itu fakta yang betul. Tapi ada sebab saya suruh encik masuk pinang tu. Betul dah, Saya oh. pemalu. Ha, kalau saya tak suruh dia masuk ya, pinang Sada saya. Saya pemalu. Ya, saya saya bukan tak tahu malu, saya kurang sikit. Kurang sikitlah. Eh saya bukan tak malu encik, mestilah pemalu. Tapi masa tu saya fikir um, saya bagus, fikir, bagus kalau disekerakan. Ya, yeah, masuk adikatan. Uh, saya masa tu kan saya kata, betul ke serius ni? Kau serius masuk Minang lah. Ha, macam tu. Sebab uh, orang lelaki mungkin masa tu cik rasa macam cik tak terfikir lagi nak secepat tu dan nak serius. Macam ha, akhirnya saya kata cik pun tanya, "Ha, masuk Minang?" Ha, yelah kalau betul-betul. Ini baru tiga bulan perkenalan tu. Ya, baru bulan. Tak sabar betul, Sadah. Masya Allah, oh, bukan tak sabar <laughs> tapi Um, um, takut saya terlepas. Ah, takut takut cik terlepas. Saya menerima encik suami saya ni, ini fakta ya tuan puan sekalian, ini bukan auta. Saya menerima encik suami saya ni masa tu saya tak kenal dan saya tak tahu dia ni macam mana. Serius, saya tak tahu. <laughs> Lepas dah saya isi khara buat solat Minta petunjuk buat siasatan sikit Berdasarkan nama sahaja um, Lepas dah setuju barulah saya kata saya tak saya tak tahu awak ni macam mana. Boleh tak postkan gambar? Masa zaman tu mana ada phone? Uh, bukan phone dah ada tapi tak ada smartphone. Okey, baiklah. Uh, secara ringkaslah. Kan bagaimana sebab ni kan sebenarnya hari lahir saya. Wow. Kan? Bagaimana <tuh> secara ringkas tak payah cerita detail sangat je. Malu. <tuh> ha, macam mana proses? Ha, tak tahulah terpulang pada encik prosesnya bermula bila mana saya mendapat perkhabaran lah. Okey. Ya. Tentang seseorang. Tentang seseorang. Di Kuza. Orang hebat katanya. Pimpinan. Bagus. Akhlaknya. Lalu saya email lah. Saya buat. Oh, saya miss call dulu lah. SMS. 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 Cerita ni dah lupa banyak. Ah, ni. Ah. Oh, memang. <laughs> saya rasa saya rasa was-was ni nak suruh encik yang mula ni. Ha, ah, takut <laughs> banyak salah fakta. Sepas anak ketujuh ni banyak lupa. Ha ah, <laughs> -ha. <putulak> banyak <laughs> ni. Okey. Ah, Gini lah encik. Encik jawab. Saya mesej kemudian tanya uh, kenalan lah. Nama sekian-sekian. Tak, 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 tak. Ta. Ta. Dok, dok, dok. Ah, tu lah cik tak boleh cerita <laughs> Hai orang lelaki kan Saya bukan pencerita yang baik Saya pendengar yang baik Ah, Bisa betul dengar, betul kan? Betul hmm. cik bukan pencerita yang baik pernah. Tapi saya pun rasa Tak moh lah nak cerita hari ni Rasa ah, macam malu lah pula Ah kemudian Ah, soalan saya Soalan saya lah um, Masa awal-awal dulu kan Saya ni Nak kata apa Perbezaan besar tak Saya dulu dengan sekarang Mula kahwin dengan sekarang belum kahwin kan Mula kita Mula kahwin dengan Ah ha, ha, ya ya ya. Beza sudut mana Ustaz? Memang saya nampak makin tua kan. Nah, eh, sama je makin muda. Ya, nah, makin muda. Hari lahir kena sebut cantik-cantik semua. Ya, elok-elok esok esok baru ni. Jadi perbezaan ketaranya adalah uh, ada sudut kesibukannya lah. Mm -mm. Dia sudut dulu kalau dua tahun perkahwinan tu uh, sibuk menguruskan anak je. Uh, sekarang ni sibuk menguruskan anak dan masyarakat. Oh, lagi penat lah nak, nak nak uruskan masyarakat tu diurus sebab ramai juga yang personal bertanyakan tentang urusan masing-masing jadi perlu perlu uruskan jugalah itu je yang yang paling besarnya lah masa tu adalah terbahagi dah untuk suami untuk anak dan juga untuk masyarakat tapi Alhamdulillah saya boleh terima uh, dan saya suka keadaan tu sebab apa sebab kita nak jadi orang yang paling bermanfaat di muka bumi ni jadi nak jadi mama adalah dengan mengembangkan masa tenaga lah Untuk masyarakat Itulah masalah Okay um, tuan puan sekalian Kami ni memang kalau ikut kan tak bercinta pun sebelum nikah hmm. Betul kan? Betul Encik buat-buat tersilap hantar mesej Encik buat-buat macam tersilap hmm. ha, Mungkin teknik tu tak tahulah encik terpengaruh tengok cerita TV ku eh hmm. Maksudnya tersilap kononnya tersilap lepas tu bila saya saya kan masa tu garang kan sangat garang sangat garang macam singa betina Wah memang uh, dia panggil saya singa betina masa tu sebab saya kan dulu sekolah mahad Muhammadi Libanat sekolah perempuan saja lepas tu masuk kuza itulah kali pertama saya terdedah dengan maksudnya ada lelaki sepanjang 6 tahun belajar di sekolah menengah sekolah sama Asrama Duduk di asrama Sekolah Dilil Banat, Perempuan saja Kami pula Saya pula dibesarkan Dalam sebuah keluarga Yang Memang Didikan agama Yang ketat aa, Dengan sepupu pun Kami tak bercakap aa, Dalam rumah pun Kalau sayalah Mak ayah Walaupun Adik-beradik Tiga orang lelaki Perempuan tujuh orang Kami Dijaga batasan Dengan adik-beradik lelaki aa, Memanglah Mesti ada batasan dia Tak sama dengan Adik-beradik perempuan Maksudnya Uh, kami memang kena pakai kain, pakai seluar panjang, baju t-shirt uh, bawah uh, sampai lutut pun mak tak benarkan. Sebab mak, mak, mak ayah didik supaya yang perempuan mesti kena duduk baik-baik kan. Duduk dengan sopan. Bila pakai seluar kan kurang sopan sikit. Mungkin duduk tu jadi nampak kurang sopan berbanding pakai kain. Kami dia ajar pakai kain batik. Saya ingat daripada kecil memang kena pakai kain batik. Ya Allah kan susah pakai kain batik. Hmm. Bayangkan tapi kami memang mak mak beli kain batik untuk perempuan. Anak-anak perempuan mesti pakai belajar pakai kain batik. Memang pandai pakai kain batik. Pakai kain batik, pakai kain batik. Masuk asrama pun mak bagi kain batik. Sampailah ketika tukarlah pada skirt. Itu dah besar sikitlah barulah ada skirt. Jadi pakai skirt legalah sikit. Ha, tapi itulah juga yang kami tanam pada anak-anak. Uh, walaupun sebenarnya tak urat pun Sama-sama adik-beradik lelaki Dengan sepupu, lagilah uh, Bahkan kalau misal kata sepupu lelaki kan Kalau masa kecil dulu, kita main sama-sama Main bola, main itu Tapi bila dah masuk sekolah menengah Mak ayah terus limit Kalau kita berbual pun, mak ayah panggil Asma buat dengan siapa? Oh dengan ni, kita sebutlah nama Sepupu sebelah rumah Apa? Kan itu kan Aji Nabi uh, Saya fikir masa tu sepupu kot takkan tak boleh nak bercakap kan bukan bercakap apa pun bertegur kau belajar mana ha, belajar mana macam gitu je lah tapi mak ayah memang jaga jadi kita dengan lelaki asalkan lelaki luar je aja nabi je ada cap lepas tu bila saya masuk kuza saya bawalah suasana tu jadi saya macam dengan lelaki ni Sampai mereka kata saya anti lelaki Tidak Saya pun bergaul Saya masuk persatuan Saya jadi naik presiden MPP dan sebagainya Jadi mestilah dalam persatuan tu Ada lelaki berurusan Tapi orang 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 gelakan syadid Maksudnya keras lah Tegas keras. Ha. Jadi masa Encik Buat-buat uh, tersalah nombor tu Itu semasa akhir tau Semasa akhir Kan tersalah mesej Maksudnya tu Paling stres tu Haa paling stres apa semua Tiba-tiba hmm. ni uh, Lelaki ni Kan buat-buat tersilap whatsapp Assalamualaikum. Apa khabar? Ha lah Saya buat apa? Encik ingat tak? Oi marah. Saya terus pergi oh. dekat public phone. Hmm. Saya kata, "Awak ni siapa? Awak ni gini gini gini. Sama samalah ni. Aa, nak nak aa, nak macam nak mengorat. bukan macam saja ni. Aa, nak nak ganggu maksudnya saya anggap kau lelaki masa belajar, mungkin fikiran saya masa itulah. Mereka sebenarnya nak mempermainkan mempermainkan. Bukan waktu yang serius pun nak kahwin ke nak apa sebab masa belajar kot. Saya kata awak ni oh uh, nak ganggu nak apa gini. Tahu tak hukum dia apa? Haram gini gini gini. Oh berceramah terus. Dia yang cik kata saya macam singa betina tu kan. Ha. Jadi tuan puan sekalian lepas tu dia stop. Ha, mungkin dia terkejut lah kot baru SMS hanya ni. Sebab saya bukan apa. Saya pergi ke saya tak call guna nombor tu. Saya akan pergi public phone. Saya nak tahu lelaki ke perempuan. Masa tu bagi saya kalau lelaki saya tu boleh ceramah ah. Saya kata gini gini apa hukum dia sekian-sekian <laughs> macam. Mungkin saya terlalu keras sikitlah masa tu. Ha. Ah, hmm. Jadi saya bukan buat pada encik saja. Hmm. Ada lagi lah beberapa orang yang kononnya nak kenal. Ha. Masa kena ceramah sahabat tu. Senyap, senyap ni. Ya. Ah, ya, yeah. Encik senyap. Kesian. Saya suka, Kesian. -suka, suka dengar ceramah. Ah, itulah. Tapi saya fikir masa tu memanglah saya agak kasar sikit. Lepas pada tu kan Encik terus cakap uh, Okay uh, sebenarnya tujuan saya ha, Memang Encik pandai betul buat ayat masa tu Encik kata Encik memang lupa saya ingat Encik kata okay tujuan saya sebenarnya Saya nak cari seseorang yang boleh rujuk Untuk tanya soalan-soalan agama Ambo Encik ingat tak? Ingat ha, Yang tu saya ingat Memang dah plan eh nak cakap macam tu Memang dah plan pun Memang itulah tujuan asal tu lah Oh tu je tujuan je tujuan tak lebih okay. ada tu lah. Ya. Yeah. Ikhlas satu tu tu. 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 Okey. Dia kata saya sebenarnya saya ni pelajar UTM. Saya bukan pelajar pengajian Islam. Jadi uh, saya sebenarnya mencari seseorang untuk merujuk soalan-soalan uh, agama. Uh, sebab keliling saya ni ramai non muslim kadang tanya soalan akidah. Sepat, saya tempat, kan. saya belajar tu tak ada seorang boleh rujuk ke? Ya. Yeah. Oh, di kursus seorang <laughs> je yeah. je. Seorang <laughs> <diujuk>. je. <laughs> oh, belajar kat UTM tu tak ada. Tak ada. Lepas tu di Kusa pula seorang saja. Seorang saja. Oh, jadi Diting saya ramai-ramai berganda-ganda ramainya berde Kusa tu. Ha ah. Uh -uh. Tak ada seorang pun. Oh, masya-Allah. Allahuakbar. <laughs> UTM Skudai Johor ya. Dahsyat kan? Dahsyat. Lepas tu masa tu suami sambo uh, tengah buat master, suami bidang chemical engineering. Okey, lepas tu pendek cerita saya kan tak tahulah panggilan jodoh kok kan. Yep. Saya tak dapat. Apa-apa encik. Masa tu cik yang perhasanlah. Saya pun kata, "Oh okay, saya kata okay kalau macam tu macam ni, saya bagi anda syarat. Saya bukan orang yang, saya kata saya bukan boleh. Tapi sebab saya belajar pengajian Islam, lepas tu dia bagi bukti. Saya kata bukti apa awak belajar UTM ni? Bukti apa awak ni, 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 ni. Dan macam mana awak boleh ni? Ah, ha, saya tersalah sebenarnya. Tapi kalau awak boleh saya rujuk, dia cakap dia tersalah. Ha, kalau awak orang yang boleh saya rujuk, saya ni kan macam boleh percaya ha? Mungkin sebab tulus kan, betul-betul, Ju, uh, jujur kan. Lepas tu saya kata, "Okey, kalau macam tu saya letak beberapa syarat. Saya akan soalan-soalan yang kamu tanya, saya akan tanya pada pesyarah saya sebab saya belajar pengajian Islam. Tapi saya bagi beberapa syarat. Syarat yang pertama, kamu jangan tanya saya nama apa-apa, tolong jangan sidik saya siapa, saya belajar di mana. Kamu langsung tak boleh tahu tentang saya." "Okey," dia kata. "Yang kedua, uh, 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 urusan kita adalah berkisar soal jawab saja dan tidak dibenarkan lagi untuk melalui telefon." Awak berhenti untuk teks ke telefon ke dilarang, diharamkan Jadi semua urusan adalah email sahaja Email nanti ada waktu saya tengok Zaman tu telefon tak ada email lagi Bukan smartphone 3, 1, 1, 5? 3, 3, 1, 0 Nokia tu? 3, 3, 1, 0 Mana boleh? Dan masa tu bila saya nak pergi tengok email Nak buka email Saya kena jalan jauh pergi ke cyber cafe Keluar pada KUZA Jauh jalan cik. Semata-mata untuk tengok email. Ya untuk tengok Mimi Encik Saya tak tahu kenapa lah Lepas tu kan Encik Saya suka dapat soalan pada Encik kan Bak akidah Bak soalan ni Encik dapat mana soalan tu Reka sendiri reka ke? Reka sendiri Subhanallah Reka sendiri? Ya Bukannya kawan-kawan eh, tanya? Betul lah orang tanya Sebab tu baru tanya Kata uh, reka sendiri? Tak mana soalan tu sendiri lah Okey. Tulis sendiri Yelah betul lah tulis sendiri <laughs> Tapi betul tak ada kawan-kawan Bukan Islam tanya? Betul betul Ada kawan-kawan Cina tanya? Betul betul Haa sebab dia kata macam tu lah ha, Masya Allah Jadi tapi banyak soalan akidah Dan saya ingat uh, Ada seorang ustaz Singapura ni Ustaz Zainal Abidin ni uh, saya, uh, Ustaz Zainal Arifin Sekejap Ustaz Arifin Ya yeah, yang selalu saya akan rujuk Sebab dia Cara dia jawab Akidah tu Logik akal dan Ustaz saya Masa tu kan studer Kan Encik tanya soalan yang berat-berat Isu akidah jadi Tapi saya rasa masa tu Saya boleh belajar Banyak sesuatu Banyak Bapak perkara ya, Pak, di kursa pun kena hmm, Mana dia we... hebat hmm, Saya biasa je Saya tahu waduk Okay uh, Lepas tu kan uh, Berlangsung lah Dan memang Saya langsung tak kenal dia Saya tak tahu nama dia Dan saya tak nak tahu Saya kata Encik tak payahlah Cerita apa-apa Kenapa Encik? Matahari dah mula naik oh, Matahari mula naik Tak apa-tak apa Encik Ha, saya kata, uh, saya bagi syarat, jangan tanya saya apa-apa. Jangan apa, jangan siasat. Dan saya pun tak berminat nak tahu siapa awak. Nama pun tak payah nak sebut. Belajar mana ke apa umur, saya tak ada. Urusan kita soal jawab agama saja. Dan sekiranya urusan ini lebih daripada soal jawab agama, maka dia akan terhenti secara drastik. Ha macam itulah. Dahsyat. Ha ingat tak syarat-syarat? Ingat, ingat. Ha saya kata saya saya pun terfikir terus syarat sebab saya nak jaga. Uh, saya anggap ini adalah peluang saya nak belajar. Benda tu berlangsunglah. Soalan, saya pun happy dapat soalan. Pergi tanya ustaz sana ucap sini. Saya pun taip karang panjang bagi jawapan. Lepas tu, lama...